Di United Kingdom, kelonggaran sekatan-sekatan yang dikenakan semasa negara dilanda COVID-19 bermakna orang ramai kini boleh keluar membeli belah, malah makan di luar sekiranya terdapat kawasan yang menyediakan tempat makan di luar. Pasangan suami isteri, Bob dan Alia, mengambil kesempatan ini untuk memulakan perniagaan mereka memasak makanan Melayu di Rumi's Cafe, Rumi's Cafe di London, yang merupakan sebuah pusat masyarakat tempatan khusus untuk mengenali dan mempromosi budaya. Beberapa hari lalu, Bob dan Alia mengadakan soft lunch bazar makanan untuk bulan Ramadan dengan juadah yang mereka masak sendiri. Pada hari pertamanya, ramai pelanggan, terutama sekali anggota masyarakat Melayu dari jauh dan dekat yang datang membeli makanan untuk berbuka puasa. Suasananya seakan seperti suasana pasar Ramadan di Malaysia. Nak kat sebab pasar Ramadan tu is too big. Ni boleh kata mini lah kot. Pasar Ramadan, kalau orang kata pasar Ramadan tu macam, you know, something that you can think of macam kuih. Kuih ni je lah yang ada. Okey, cerita sikit kuih apa ada? Kuih bakar, bakar ubi, seri muka, kopi basah, lepas tu, apa, buah Melaka. Ni kuih-kuih ni kuih raya siapa kuih? Kuih raya ni, orang letak. Bob atau Suhi Sobri memang sudah lama berkecimpung dalam bidang catering dengan pengalaman bekerja di restoran-restoran di London sebelum membuka perniagaannya sendiri, Nasi Bungkus London. Rumi's Cafe merupakan gabungan usaha dengan Rumi's Cafe yang kegiatannya banyak membantu masyarakat yang memerlukan bantuan. Hari pertama kita pun tak penuh lagi. So, harap-harap semua berjalan lancar dan dapat sambutan. Bagi seorang pelanggan, suasana di sini sedikit sebanyak mengubati rindu suasana Ramadan di tanah air. Rasa macam di Malaysia tak? Asal sangat-sangatlah. Hilanglah orang kata rindu nak balik tu kan. Jumpa pula sama-sama kat utara pula apa lagi.